Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Alhamdulillah pada hari ini dengan cuaca yang sangat elok, kita akan bersiaran secara langsung melalui Facebook Pusakaan Negara Malaysia. Nama saya Syafinas, pusakawan di Pusakaan Negara Malaysia daripada bahagian rujukan Pusat Rujukan Malaysiana Dalam Negara. Pagi ini kita akan bersama dalam sesi yang kami namakan Kalam Karyawan, dan specialnya hari ini ialah kami akan membicarakan tentang pantun, segalanya yang tentang pantun, segala dari segi warisannya, dari segi budaya pantun, sejarah pantun dengan tokoh yang sangat istimewa yang kami bawakan. Iaitu kita akan memperkenalkan sekejap lagi, sabar. Saya nak menceritakan sedikit mengenai kita punya program yang kita namakan Kalam Karyawan ni. Tema kita, tajuk bicara kita pada hari ini ialah Kalam Karyawan dengan bicara si kecil, kita panggil bicara Siti Kecil. Bicara Siti Kecil ni kami mengambil daripada tajuk buku Profesor Dr. Siti Zainul Ismail, iaitu sastrawan negara kita yang ke-14, dan Kalam Karyawan ini adalah merupakan program kami yang merupakan salah satu signature program kami di Pusakaan Negara. Tahun ini dah kali ke-6 kami menganjurkan program yang sebegini yang menjemput budayawan, karyawan-karyawan kita dalam Malaysia. Kita dah bermula dan kali ini adalah kali ke-6 kami buat, dan setiap program kami ada tema dia lain-lain ya, Prof, kalau dan juga penonton yang melihat sekarang ini, kita membicarakan, kita mengangkat seni budaya termasuk budaya pantun, puisi dan segalanya, tapi pada hari ini kita akan fokus kepada pantun. Kenapa PNM buat program sebegini ialah kerana kami ingin mendidik dan juga meningkatkan ilmu pengetahuan kepada generasi muda, juga kepada orang awam khususnya, untuk melalui pengalaman berbicara secara langsung dengan tokoh-tokoh yang kami bawakan, melalui perkongsian ilmu, pengetahuan dan juga membicarakan tentang karya-karya yang hebat di dalam Malaysia ini. Antara lain yang kami buat program ini adalah untuk kami menyemarakkan budaya membaca melalui chit-chat kita secara santai. Kita kemudian yang akan mendorong penonton remaja yang menonton kita pada hari ini untuk mencari buku-buku, contohnya seperti saya tunjukkan tadi, buku ini satu karya yang sangat hebat. Dan selain daripada itu, kami juga mempromosikan perkhidmatan-perkhidmatan yang kami ada kat sini, koleksi-koleksi kami. Dan sepatutnya program kita pada hari ini, kita akan bersemuka membuat satu program yang khusus dengan mengumpulkan barisan-barisan pencinta sastra, generasi muda, perintis-perintis, penulis-penulis muda dalam Malaysia. Tetapi malangnya negara kita, malah seluruh dunia mengalami pandemik COVID-19, yang mana kita terpaksa batalkan hasrat kita dan kita akur pada kerajaan punya arahan untuk kita semua patuh pada perintah kita menghadkan perkumpulan dan juga majlis-majlis sosial. Maka kami bawakan juga secara langsung melalui FB kami, bercara bersama. Ini dia yang saya nak perkenalkan. Kalau nampak kat belakang saya ni, Prof. Siti Zainul Ismail. Sisa-sisa itu masih ada di jati negara, dan Ogos itu aku tinggal.
Profesor Dr. Siti Zainul Ismail yang merupakan sastrawan negara kita, tokoh wanita yang telah dinobatkan sebagai sastrawan negara yang ke-14, dan hari ini kita bersama Profesor Dr. Siti Zainul. Assalamualaikum Prof. Cantik Prof kita hari ni, tudung berbunga-bunga, berwarna biru. Manis memang Prof. Saya difahamkan Prof dalam kalangan anak-anak muda sastra, mereka memanggil Prof Bunda, betul? Ada ibu, ada kan, sebab saya pun banyak kawan-kawan dalam kalangan sastra, so mereka cakap bila saya sebut hari ni kita ada sastrawan negara, siapa? Prof. Oh Bunda katanya. So maknanya di situ satu connection yang kuat lah antara seorang generasi tua yang mendidik generasi muda sekarang. Panggilan tu pada saya sangat bermakna, dan Bonda adalah orang yang tertinggi dalam institusi keluarga, betul kan? Okey, saya bacakan sedikit mengenai Prof. Dr. Siti Zainul. Profesor dilahirkan pada 18 Disember 1949, berusia 69 tahun sekarang, anak jati Kuala Lumpur. Dari Gombak, dilahirkan di Gombak. Dan kalau menceritakan tentang karya-karya Prof ni, banyaklah yang kita tahu. Prof memang giat menulis sehingga kini telah menghasilkan berbagai novel, cerpen, puisi, paling banyak puisi lah kan. Pengiktirafan yang Prof dapat yang terhebat yang pernah Prof dapat pengiktirafan antarabangsa, antaranya ialah Sea Right Award 1989 Prof dapat, tokoh Anugerah PAPTI, Persatuan Alumni Pendidikan Tinggi Indonesia, Anugerah Tokoh Seni Budaya tahun 2015, mendapat hadiah Sastra Kartini Akademi Seni Rupa Indonesia, penghargaan seni Seoul Country Club Korea, mendapat dengan gelaran Tuku Chot Nyak Fatinah, betul? Fatinah, okey. Kemudian mendapat anugerah Profesor Luar Biasa Universitas Jabat Galur Aceh. Kalau melihatkan pada pencapaian ni, memang Prof dikenali bukan hanya dekat Malaysia, malah dekat luar negara. Dan Profesor juga telah memenangi hadiah Sastra Perdana Malaysia sebanyak 6 kali, hebat 6 kali. Tahniah Prof. Anugerah Budaya Selangor, Anugerah Tokoh Seni Budaya, Penghargaan Seni Tan Sri Fatimah Evon, Pingat Sri Mahkota Selangor. So pencapaian ini adalah pencapaian yang hebat yang melayakkan Prof dinobatkan sebagai sastrawan negara yang ke-14. Mungkin dah lambat, tapi kami tetap mengucapkan tahniah kepada Prof. Seorang ibu yang hebat, dan juga selain daripada itu Prof juga hebat berdalam aktif dalam persatuan. Prof aktif dalam Persatuan Penulis Selangor, ahli Majlis Kebudayaan Negeri Selangor, ahli Lembaga Penasihat Yayasan Usman Awang. Penglibatan Prof di peringkat antarabangsa juga tak payahlah kita petikaikan, seperti namanya Profesor Doktor, sudah tentulah banyak hasil akademik Prof yang Prof bentangkan di seminar-seminar antarabangsa semua. Dan sekarang ni Prof masih mengajar? Secara rasmi tidak, tapi kerap diundang juga datang ke kampus dan menerima pelajar-pelajar, biasanya untuk master dan PhD masih menghubungi saya untuk dapatkan penjelasan data-data tentang budaya warisan. InsyaAllah. Beruntung mereka yang menuntut ilmu secara langsung dengan sastrawan kita. Sesuatu yang setiap orang mengimpikan, seorang penulis yang mengimpikan. InsyaAllah semoga Prof akan terus membimbing anak-anak muda sekarang. Okay, hari ini Prof, seperti yang kita bincangkan, kita akan berbicara tentang pantun. Seperti mana ramai kita tahu anak muda kita sekarang ni tahu pantun, tapi pantun mereka lebih kepada pantun mengikut trend. Pantun anak muda yang mengikut selangga, menggunakan bahasa-bahasa media sosial kan. Jadi mereka tidak nampak keunikan pantun itu sendiri. Jadi sebagai mukadimah, saya nak berpantun dengan Prof juga. Tapi bukan saja saya berpantun tau Prof. Saya nak Prof ulas pantun ni sebab saya rasa semua orang pernah dengar pantun ni, semua orang sangat-sangat familiar dengan pantun ni, tetapi tidak ramai orang faham apa erti pantun ni. Okey, pantun saya nak dengarkan ya Prof. Saya baca pantun dia. Yang kurik itu kundi, yang indah itu bahasa. Yang cantik itu budi, yang indah itu bahasa. Saya rasa daripada kecil semua dari kita memang dah disogokkan dengan pantun ini, memang dah kita berhafal kan. Tapi saya sendiri
tidak pernah faham apakah itu kurik, apakah itu kundi. Kadang-kadang Prof kita dengar kadang-kadang kundi, kadang-kadang ada yang sebut kendi. Jadi saya confuse kat situ kan. Jadi bila saya membaca, bila kita nak curious nak tahu sesuatu perkara tu, bila saya baca, oh rupanya kurik itu ini, kendi ini, kundi itu ada makna rupanya, bukannya sengaja saja diciptakan dan kenapa ia saga. Jadi kalaulah dapat Prof menerangkan sedikit sebagai mukadimah kita tentang keindahan pantun lama ini yang bergenerasi kita masih pakai. Boleh Prof terangkan sedikit? Assalamualaikum. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama kali saya mengucap syukur alhamdulillah kerana pihak Perpustakaan Negara Malaysia sudi berkongsi dengan sesi kecil. Ya, istilah itu. Memang dari kecil begitulah nama orang kampung memanggil saya ya. Jadi kerana anda memulakan dengan pantun ni, semua rakyat Malaysia kalau tidak tahu pantun ini, tidak pernah mendengar pantun ini, saya kira dia bukan rakyat Malaysia lah ya. Betul. Jadi pertama ini pantun warisan. Kalau lihat tentang pembayangnya, kita tahu betapa suburnya kebun tanah air kita ya. Jadi tadi dikatakan tentang kurik tadi dan kendi ya. Ini kadang-kadang kita hanya membaca dan mendengar. Tapi saya bersyukur dari kecil sudah mendengar suara-suara dari nenek kita ya, nenek. Jadi pernah kita sebutlah tentang kurik dan saya tanya, tak faham. Makna bawah tu saya dah faham dah kan, tentang bahasa, tentang budi. Tapi pembayangnya jadi bertanya. Jadi saya bertanya waktu usia 5-6 tahun sudah mendengar perkataan kurik dan kundi dan merah saga. Jadi membandingkan Prof, yang sebenarnya kendi atau kundi, dia ada dua berbeza. Yes. Sebab pembayang tu ada dua perkataan besar bagi kita ya. Kurik dan kundi. Kurik tu apa? Jadi ialah sejenis buah, kundi itu buah yang berlorek-lorek ya, lorek kundi, dan merah, saga warna merah. Ni buah hutan ni, buah kecil-kecil, kalau dia pecah daunnya semacam buah kacang. Buah kacang bila pecah berderai kan dari isinya tu. Jadi kendi buah saga tadi sering kita jumpa, tapi buah kurik ni kundi ni lambat sekali kita jumpa dan tak ada lagi. Jadi kendi lain lagi memang kendi juga berkurik-kurik. Tapi pantun ni ada hubungan dengan saga. Jadi saya melihat baris yang pertama, baris kedua tu ada kaitannya. Jadi kurik itu kundi, merah saga. Yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Cantik sekali dan sempurna sekali ya. Sayang mungkin pejabat tanah, pejabat hutan kita kena cari itu si kurik kundi ini ya. Besar di dalam masyarakat kita Melayu. Ya, waktu zaman itu ya. Sebab mereka, nenek moyang kita memetik unsur-unsur alam yang ada di sekitar kita. Apa saja pantun kita, pasti alam dulu. Sama adalah alam tumbuhan, alam haiwan yang berada di air, di tanah, juga di cakrawala. Jadi begitulah pantun kita, definisi yang paling asal tadi. Dua pembayang, ini pantun 4 kerat lah. Tapi sekarang saya dengar selalu dah ucap 2 kerat saja, nak mudah ya. Kalau boleh ini ada imajinasi dan ada realiti. Yes. Okey, saya harap ramai yang tidak tahu kurik tu apa. Sekarang dia tahu kurik itu adalah daripada biji. Dia biji macam saga tapi dia bukan saga, dia adalah kundi. Saga warna merah, saga warna dia merah. Kalau yang berceloreng tu ialah kundi. Jadi kita tahulah bila tengok, oh ini saga, ini kundi. Saya pun barulah jelas sekarang ni. Okey, saya nak tanya dengan Prof, kita selalu bercakap pasal pantun. Generasi kita tahu pantun. Apa itu pantun? Mungkin mereka belajar di sekolah mencipta pantun biasanya. Tapi adakah Prof sebagai seorang ahli akademik, Prof merasakan pantun kita ni memang hak orang Melayu atau kita sadurkan macam syair, kita fahamkan daripada bangsa Arab, daripada Arab, Parsi dia punya disyairkan kan, dan kita sadurkan ke dalam bahasa Melayu. Pantun ni sebenarnya adakah dari rumpun Melayu sendiri atau kita ambil daripada mana-mana rumpun bangsa di dunia ini? Ya, terima kasih. Saya kira kerana kita tidak mementingkan sastra hari ini maksudnya menuju sains dan teknologi, jadi unsur yang paling asas itu ialah melalui bahasa. Dan bahasa itu yang indah adalah bahasa susastra. Su itu artinya indah sastra. Jadi kerana kita tidak diajari, kita makin jauh lagi.
Tapi pada zaman silam kita belum banyak buku, belum boleh menulis. Inilah warisan yang disampaikan dari satu mulut ke satu mulut sampai satu tempat yang luas. Kita mengambil contoh kenapa orang barat banyak mengkaji pantun. Malah kalau kita mengikut Hamilton, dia mengatakan pantun ini seperti sonet. Sonet yang dikenal di Eropah. Ini pantun. Berbeza dengan syair. Syair datang kemudian, itu pengaruh daripada Hindu Sanskrit. Dan barulah kita ada unsur-unsur Islam datang. Jadi kami bersetuju kalau mengikut Profesor Muhammad Haji Saleh yang banyak membuat kajian tentang pantun. Beliau pun terpukau dengan pantun. Waktu sekolah dulu tidak sempat belajar dan balik itu dia mengkaji tentang pantun. Ya. Dari pulau ke pulau seluruh Nusantara beliau telah menghasilkan buku pantunnya. Ya. Jadi banyak sekali buku pantunnya, pandangan tentang ini umpamanya, pandangan Melayu dan sebagainya. Jadi kalau kita pergi kawasan saya lah di Gombak dan Gombak maksudnya dialeknya dialek Minangkabau. Saya sudah mendengar perkataan tentang pantun kita nak tidur-tidurlah mata, jangan mengendu orang lain. Tapi dia punya citra awal tu kita tahu bagaimana nangka diangkat. Nangka dan cempedak dan sebagainya. Ini yang kita masukkan tadi. Citra yang digunakan tu sudah melambangkan budaya tempatan. Jadi kita katakan ini milik kita lah. Ya? Okey. Kita bangsa Melayu kita boleh berbangga mengiktirafkan pantun adalah milik kami dan seharusnya sebagai seorang anak Melayu bangga dan kita harus pelihara dan mengekalkan warisan tu. Saya ada terbaca satu artikel, satu masa dulu saya pun ingat-ingat lupa, ada mengatakan pantun ni asal-asalnya daripada perkataan Minangkabau. Tadi Prof ada sebut, jadi perkataan Minangkabau yang dinamakan penuntun. Jadi yang itu penuntun tu bermaksud pembimbing atau penasihat. Cuma saya tidak tahu ada ini adalah benar ataupun sekadar mitos ataupun sekadar cakap-cakap yang tidak ada kajian khusus. Mungkin Prof jelaskan sebab bila saya buat beberapa carian di internet, ini juga yang saya jumpa, mungkin kalau tidak benar generasi kita muda akan keliru. Adakah Prof pernah mendengar perkara ini? Ya, saya mendengar perkataan pantun tu di Melaka sekali ya. Orang kita sudah berpantun-pantun tapi tidak sebut pun definisi pantun waktu zaman tu. Jadi bila kita dengar dondang sayang, dalam usia 5 tahun juga saya pernah ke Melaka, ada upacara perkahwinan. Di situlah pertama kali saya mendengar pantun yang didondang sayangkan, dilagukan dan ditarikan. Dalam majlis itu sekitar tahun 54 tak silap saya. Dan saya tanya dengan mak kata itulah pantun yang kita tak pernah dengar di kampung saya, orang Minangkabau. Kita selalu menggunakan perkataan tambo. Tambo maksudnya titiran dari mulut ke mulut. Dan itu dinyanyikan juga dan ada lirik-lirik seperti pantun. Tapi mereka tak gunakan secara jelas perkataan itu. Akhirnya kita menganggap inilah warna Nusantara. Kalau saya pergi ke Makassar, malas sampai ke Aceh, tapi ada istilah-istilah, kita katakan istilah tempatan. Tapi dalam kajian-kajiannya, mereka pengaji-pengaji barat, kalau sama ada kita mengambil Hamilton, kita ambil Winston, ataupun kita ambil Pak Zubir Said, kalau kita ingat, seorang penggubah lagu di Singapura juga, waktu dia menyusun larik-larik itu pada awalnya dia gunakan istilah pantun. Lagu-lagunya itu waktu itu. Jadi kita bersetuju, saya gunakan pandangan daripada Profesor Amin Swini, salah seorang guru saya yang arif tentang makyong, wayang kulit, sejak usia remajanya sudah melihat pantun-pantun dalam wayang kulit katanya. Jadi ini adalah jati diri anak kepulauan Melayu. Jadi kalau dah berzaman-zaman, kalau kita tidak mengelak, membuka sejarah ini, kita akan kehilangan dan budaya kita akan disrupt ke dunia luar. Sebab pantun itu sudah diajar di kursus-kursus bahasa Melayu di luar negara. Yes. Ya, saya ada juga mengenali atau pernah melihat di YouTube orang-orang berbangsa Inggeris yang benar-benar boleh berpantun.
agak malu boleh berpantun dalam bahasa Melayu pula, betul kan? Dan dia tahu apa yang dia pantunkan ataupun apa yang dia lontarkan tu dia memahami. Itu sebab mungkin buat kajian kan. Okey, pantun ni yang saya tahu dalam kesusastraan kita ada puisi moden dan puisi tradisional. Okey, pantun ni difahamkan tergolong dalam puisi tradisional. Okey, puisi tradisional tu dia ada banyak sebenarnya. Pantun salah satu daripadanya. Pantun boleh tak kita okey, gurindam adalah salah satu cabang dalam puisi tradisional. Okey, pertanyaan saya sebagai orang muda, bolehkah kalau pantun ni kita nak gurindamkan dia? Maksud dia kita menggunakan pantun tapi kita menggurindamkan dia. Adakah dibolehkan atau tidak? Sebab generasi muda sekarang mereka sangat pandai inovasi dan membuat perkara yang mungkin pada telinga mereka tidak salah, tetapi pada pendengaran Prof sebagai seorang pencinta budaya, kenapa dirosakkan pantun itu sendiri menjadi gurindam, menjadi lagu-lagu yang sesuai dengan halwa telinga remaja sekarang. Pada pandangan Prof, sesuai atau tidak sekiranya mereka mengangkat puisi tradisional pantun ini dimelodikan sebegitu? Okey. Ini kita boleh melihat dari sudut perkembangan pantun itu sendiri ya. Dalam masyarakat yang sederhana, belum ada alat-alat muzik, mereka hanya menuturkan saja. Tapi bila ada irama itu muncul, itu yang kita katakan ada dondang sayang di Melaka tadi. Berkembang pula pengaruh Arab, kita ada ghazal. Jadi ada nyanyian-nyanyian ghazal dengan seni kata disusun bagai pantun. Jadi pantun ini dilakukan. Terombang umpamanya Minangkabau ataupun Kaya di Negeri Sembilan ini juga ada nada-nadanya tersendiri. Jadi dalam seni itu ada suara yang kita dengar, ada suara yang dilagukan, dinyanyikan dengan alat muzik yang daripada yang sederhana sampailah alat muzik yang berkembang. Umpamanya kita ambil pantun sebagai kosong ya, tidak ada muzik. Tapi waktu ibu menyanyikan, mereka mungkin menyanyikan dalam bentuk syair. Bila pengaruh Islam datang, kita ada syair. Dan gurindam adalah Sanskrit. Nada-nada gurindam itu banyak iramanya itu perkataan gurindam dari Sanskrit, kemudian syair. Lepas tu banyaklah istilah-istilah lain sampai ke Sabah dan Sarawak, semua ada lagu-lagu rakyat. Ini lagu rakyat kita katakan. Bila sebut lagu rakyat, ada liriknya. Lirik inilah dalam bentuk pantun atau pantun nangkerat dan sebagainya, dan disyairkan juga ada ritme tersendiri. Jadi untuk mengenali ini harus kita belajar dari awal bentuk-bentuknya, kemudian kita pilih. Kalau kita pelajari selanjutnya kita akan menjadi membaca syair yang bagus. Sekarang sudah banyak yang baca syair ya. Tapi boleh belajar lagi dengan teromba Minangkabau ya. Dendang-dondang sayang. Dendang sayang pun dah makin habis di kalangan anak-anak muda. Jadi ini kena ada sekolah seni yang turut mengajar falsafahnya. Jangan takut sekolah seni. Bila sebut sekolah seni orang bayangkan cuma menari dan main-main teater saja. Kita belajar falsafah seni daripada unsur-unsur tradisional itu. Sampai bila nak kita mengutip masih mengambil falsafah dari barat, sebenarnya juga ada dalam pantun kita. InsyaAllah. Prof, terlanjur Prof bercakap tentang belajar tentang pantun dan di sekolah seni dan ia membabitkan pendidikan, dan Prof sendiri pun dalam bidang pendidikan. Saya ada pandangan saya sendiri, ini adalah pandangan peribadi saya yang mengatakan bahawa tidak semua ibu bapa yang akan memberi dorongan dan galakkan kepada anak yang minat menulis sastra, novel atau apa juga jurnal penulisan yang sentiasa dilihat seperti tidak ada masa depan dalam bidang penulisan. Dan pengalaman saya sendiri pun, saya berminat untuk menjadi penulis tetapi agak terhalang bila ibu bapa sendiri kurang memberi dorongan, tidak nampak. Mungkin pada itu tahun itu 80-an dan 90-an. Sekarang ini tahun 2020 masih ada parent yang mahu anak dia menjadi seorang contohlah seorang lawyer, seorang accountant, seorang arkitek. Tidak ada seorang ibu yang nak jadi penulis, anak saya nak jadi penulis, dan mesti akan ada pemikiran yang tidak ke mana itu menulis. Jadi pada pandangan Prof, macam mana mungkin ada ibu bapa yang mendengar kat sini untuk mendorong anak yang minat untuk menulis. Dan di sekolah sendiri pun, kalau kita lihat dari sekolah rendah pun
kita hanya mengambil kira 5 mata pelajaran terbaik sahaja, bahasa Inggeris, bahasa Melayu, sains dan matematik. Walaupun budak tu hebat dalam muzik, dia dapat A muzik, dia dapat A dalam pelajaran lain, tetapi tidak diambil kira. Ada bias dekat situ. Jadi Prof sebagai seorang ahli akademik, Prof nampak tak trend ini harus diubah. Kita harus menghargai, meraihkan anak-anak yang hebat berkarya ini daripada sekolah tu. Kenapa dinilai mereka dari aspek yang lain? Mereka tidak ada kecenderungan ke arah itu. Jadi Prof sendiri sebagai seorang ahli akademik, bolehkah kita ubah benda ni, persepsi ibu bapa yang sebegini? Ya, saya ada pengalaman belajar di Jogja, kemudian juga saya ada pengalaman berbaik dengan nenek-nenek keturunan Minangkabau ya. Ini di sekitar rumah saya di Gombak lah. Hari Sabtu biasanya mereka membakar lemang. Lemang ni akan dipasarkan di Kampung Baru. Kita ingat Kampung Baru ya. Waktu dia sambil membakar, menyalakan api itu, ni keturunan Minangkabau ya. Saya mendengar lagu-lagu yang dinyanyikan. Jadi waktu itu saya tak ingat lagunya, saya tak faham pun bahasanya. Cuma yang saya ingat dia kata membakar lemang. Jadi bahasa dialek Minangkabaunya bakarlah lemang. Bakarlah lemang ya. Bakarlah lemang sampai masak, api menyala-nyala. Jadi itu dah satu lirik saya dengar ya. Cantik sekali nenek ni bersuara. Kemudian ada terjadi satu kematian. Jadi semacam kesedihan ni, macam mereka mengeluarkan tambur-tambur kesedihannya tanpa sedar. Kalau istilah sekarang orang kata naik syih lah ya. Jadi sedang menangis-menangis, keluar liriknya. Itu lepas 30 tahun baru saya dengar lirik-lirik tentang kesedihan itu waktu saya masuk ke tanah Minangkabau. Jadi dinyanyikan ada sejundai. Sejundai ialah seorang watak di dalam kepercayaan kesenian tradisional. Apabila orang bersedih, bersayu hati, dia akan dirasuk perasaan cintanya. Jadi sejundai ni semacam orang lupa diri. Biasanya dia menyanyikan lagu, ya udah pulanglah udah Dima udah. Jadi maksudnya, ya udah abang pulanglah abang, kenapa abang tidak pulang? Itu sejundai. Bila dia dah baik menyampaikan nada suara yang merindu itu, dia segar balik semula. Dia jadi perempuan normal yang menjual di pasar. Itu juga saya jumpa sekitar tahun 85. Waktu saya berada di Batu Sangkar, ada nenek tu bercerita, katanya apa? Amboi ko sejundai. Saya ini sejundai. Jadi inilah, lepas tu dia menyanyi tentang lemang yang saya sebut tadi, tentang lemang dibakar tadi, yang saya dengar waktu saya umur 5 tahun. Waktu saya datang ke usia 37 tahun, lagu itulah yang disampaikan. Jadi sekarang dari sistem pendidikan ni, ini perlu kita asuh berdasarkan daerah masing-masing. Jadi daripada kita mengambil lagu-lagu barat ni, Jingle Bell masih saya dengar lagi anak-anak menyanyi itu. Kalau di Kelantan, mainkan lagu-lagu rakyat dia, diasuhkan ada di DK Barat, ada lagu-lagu dalam Mak Yong, di Melaka ada Dong Sayang, di Johor ada lagu-lagu Ghazal. Jadi bila dia masuk ke sekolah, dia sudah mendengar ini. Saya rasa bangga sedikit dengan Yayasan Warisan Johor sudah menetapkan unsur-unsur warisan ini. Jadi jangan takut. Dan ini tidak semestinya mereka nak jadi pendonang sayang. Mereka ada talent nanti di sekolah, apa yang diminatnya. Jadi bila kita masuk sistem sekolah, kita ada juga satu ruang untuk mereka mengulang pengalaman-pengalaman ini. Dan ini terjadi bila anak-anak angkat saya belajar ke luar negara. Mengambil sains, teknologi, belajar. Tapi dia menulis surat. Ada seorang tu dah menjadi ulama dan wakil rakyat. Mengirim surat dalam kapal terbang, saya ingin menulis puisi walaupun saya belajar agama di Mesir. Dan sekarang dia jadi penyair yang bagus. Jadi kalau dia beri ceramah-ceramah dari dunia politiknya, dia menggunakan kaedah-kaedah ini di kampung. Dia pergi ke kampung, ya, membujuk orang tua yang sakit. Itu yang saya maksudkan tadi. Dan saya kira ini perlu asuhan dari rumah. Apa lagu-lagu waktu mendodokan anaknya menangis? Tak ada lagi kan? Jadi ini kena fikirkan supaya kita Kementerian Kebudayaan juga mengeluarkan kaset-kaset lagu-lagu rakyat. Jadi ini perlu ada. Boleh diedarkan di airport. Bila turis sampai di airport, didengar dalam kapal terbang. Apa lagu yang mereka dengar di kapal terbang? Tak ada lagu warisan kita. Ya, betul.
Jadi ini kita fikirkan banyak peranan pegawai-pegawai kerajaan kita perlu terlibat, bukan saja guru guru hanya mendidik di sekolah, tapi di rumah tu siapa jadi jangan paksa anak untuk mengikut selera kita, tapi didik sesuatu yang dekat dengan warisan di rumah. Seperti memakai kain sarung sekarang dah tak pandai pakai kain sarung lagi. Kenapa itu sebab dia tidur dengan seluar jin dia. Itu yang saya lihat dia. Jadi saya bila Prof berkata demikian, saya mengambil sebagai seorang ibu kepada anak-anak remaja, saya rasa peranan untuk mengangkat seni dan budaya ni tidak tergalas kepada guru semata-mata, iaitu seluruh masyarakat itu sendiri. Macam Prof kata tadi, pegawai kerajaan pun kena ambil peranan, mana mungkin kalau selama ni kita mendengarkan lagu-lagu patriotik saja bila waktu kemerdekaan, mungkin ada masanya kita mendengarkan lagu tradisional kita. Kan? Kita pun angkat macam kita ada yang saya kenal sekarang lah yang agak dikenali seperti Roslan Madun. Dia boleh berpantun dengan baik dengan Roslan Madun. Jadi mungkin irama-irama dari Roslan Madun ni kita boleh perdengarkan di majlis-majlis ni. Saya faham peranan itu dan insya-Allah kami di Perpustakaan Negara, saya menulis perkara ini dan kita cuba untuk mengaplikasikan di Perpustakaan Negara. Sebelum kami mulakan majlis, kami akan cuba memperdengarkan Dondang Sayang. Kita akan memperdengarkan. Terima kasih Prof atas cadangan tu. Saya baru terfikir mengenai perkara ni dan mungkin secara lebih jelas untuk kita mengenali Prof dengan lebih dalam lagi. Saya nak bertanyakan latar belakang Prof, macam mana bermulanya Prof meminati dunia sastra ini daripada kecil. Mesti macam Prof kata tadi, mesti ada akar umbinya yang mendorong perkara itu kan. Boleh Prof ceritakan bagaimana Prof bermula semenjak kecil kehidupan itu hingga membawa ke title yang paling besar dalam negara dalam bidang sastra, itu sastrawan negara. Mana Prof bermula? Okey, terima kasih. Boleh kita tengok slide nombor 2 ya. Slide nombor 2 tu saya sekitar tahun 50-an ni sekitar tahun-tahun 50-an, kira-kira 70 tahun yang lalu bagaimana alam persekitaran itulah membentuk yang suka berpantun ni nenek saudara saya jadi nenek selalu berpantun. Sampai dia berpantun itu dengan lirik-liriknya itu kita sebutlah tentang tadi nak gugur-gugurlah nangka tadi kan dengan jadi waktu dia tunjukkan buah nangka, nenek saya kata tolong petik buah nangka, kita nak gulai nangka. Nenek Alang terus berpantun tentang nangka tadi. Kemudian bila nak memetik manggis, dia pun berpantun. Jadi saya dapat pemahaman ada tampuk manggis. Jadi dalam usia 5 tahun kita tahu makan manggis saja. Tapi nenek bercakap hitam-hitam si tampuk manggis. Tapi yang mana tampuk manggis ni? Nenek pun tunjuk. Dia tampuk manggis. Tampuk manggis tu dia punya kelopak. Kalau kelopaknya 6 berarti isi dalam pun 6. Perasan tak? Kelopaknya di panggung tu. Banyak ilmu kita dapat hari ni, ilmu alam. Tampuk di atas tu ada lagi bawah Jadi itu berarti nenek atau mak suka berbual dengan anak dia. Ni tolong ambil buah durian, buka durian. Dia tak berpantun kenapa panggil durian? Jadi logik dunia Melayu sudah ada. Mana dulu duri atau buah durian? Mana dulu perkataan-perkataan yang kita pakai itu Jadi di sini kita lihat cerita daripada nenek moyang, mak-mak. Sekarang semua sudah kita kasetkan, sudah kita rakamkan di situ. Jadi mungkin kalau kita dalam bidang budaya memang kaji dia begitu. Tapi waktu anda saintis, anda seorang doktor, anda melarang buah-buah yang boleh dimakan. Ada yang, ini katanya dalam budaya Melayu ada buah sejuk, ada buah panas. Tapi doktor boleh menguraikan apa yang maksudkan sejuk dan panas itu. Ini nanti katalah minum kalau demam, doktor kata boleh kita minum air timun dan sebagainya. Bahasa Melayu, budaya Melayu katakan minumlah air yang sejuk. Bukan air sejuk yang datang daripada pipe itu, tapi maksudnya buah yang diperah. Itu buah yang diperah tu. Kalau kita nak minum buah yang sejuk apa? Buah manis, manggis dilarang kalau kita demam Tapi buah sejuk contohnya kita makan buah sama ada buah timun, durian Belanda juga. Durian Belanda juga itu buah sejuk. Itu disebut tu.
petiklah buah sejuk. Dia kata dari Belanda. Apa nenek cakap petik sejuk ni? Nanti sejuk kalau kita minum nanti. Jadi akan sejuk, demam macam tu lah kan ada kaitan dia. Jadi bila panas ambil daun resam. Kita dah tahu dah ada orang demam ni. Resam yang banyak tumbuh di tepi jalan, di pinggir-pinggir jalan macam buah paku tapi dia lebih kasar daun dia. Jadi di situ saya merasakan di rumah saya tu biasanya malam-malam kita pasang pelita. Ya. Ini biasanya kalau malam musim cuti, biasanya bulan Ogos, bulan Disember, kawan-kawan cucu-cucu yang lain datang berkumpul di rumah nenek saya lah. Ni saya sekarang berada di latar rumah kampung nenek saya lah ni ya. Masih di Gombak lah masa tu, nenek di Gombak? Ya, di kampung sekarang ni, di Batu Empat Suku Jalan Gombak 5 buah kampung yang masih kita pertahankan lah. Jadi di situ nenek sudah bercerita, nenek alang saya, nenek alang namanya Siti Indah Siti Indah. Gelaran nenek alang tu saya melihat Prof ada bagi kepada saya juga. Okey. Saya betul tanya siapakah nenek alang tu? Itu maknanya nenek kepada Prof sendiri. Ada mak tua. Kita ada gelaran nama, mak tua, mak alang, sampai si bungsu, busu. Jadi kalau alang ni sekitar nombor 2 atau nombor 3. Betul, nombor 4 mungkin makcik, yang si bungsu, busu. Jadi nenek alang ni lah, kerana suaminya polis, dia sering pindah-pindah dan situlah dia mengutip pantun-pantun. Jadi kalau dia balik kampung kami ni, dia akan bercerita mesti harganya dibayar setekuk kopi. Okey. Sebab biasanya bermula selepas Isya. Selepas Isya, nenek akan bersandar di tiang rumah nenek alang ini. Dan ada sepupu saya, anak buah saya, Faridah, hobi dia menyiapkan kopi. Selagi supaya nenek tu tidak berhenti cerita, dia akan menuang kopi terus menerus. Jadi nenek tu segar. Saya membayangkan visualnya pada ketika itu. Ya, tu ada pelita yang saya tunjukkan itu pelita zaman tu. Pelita tu dah diwariskan dengan saya ya. Pelita tu selagi minyak selalu kami sediakan juga, takut pelita padam. Jadi di situlah kita sumber bagi saya sebagai pelita hati. Inilah yang saya bawa ke mana-mana. Waktu saya merantau 4 tahun di Indonesia, saya balik rumah, pelita ni lah saya tanya. Sebab nenek dah meninggal, ada tak pelita nenek simpan? Habis kata mak tua, ada mak tua simpan, pelita ni nenek dah pesan untuk engkau saja. Jadi tadi ada gambar ayam sampailah ayam jantan pertama berkokok sekitar pukul 2, pukul 3. Biasanya kokok kat ayam yang pertama. Biasa tahu tak pukul berapa dia berkokok? Ayam jantan. Itu sekitar pukul 1 dini hari. Dini hari. Itu kokokan pertama dia dini hari. Pukul 1, pukul 2, pukul 3 itu dini hari. Kalau subuh baru dia bising. Itu dah mengatakan untuk bangun solat subuh lah tu. Jadi inilah ayam-ayam ni masih ada berkeliaran di rumah saya ni. Entah ayam siapa pun tak tahu. Di situ Okey, itu pertama kali jadi pantun yang paling-paling mudah tentang nak tidur-tidur lah mata, jangan tidur orang lain itu dengan mengambil contoh-contoh apa yang ada. Jadi sampai nak pakai nenek kata, dan tolong petik buah nangka. Nenek dah pesan dah kita nak petik nangka, bukan nanti, di hari nanti. Dan nenek alang ni lah yang berpantun. Sambil kita siap nangka, dia berpantun dan sebagainya ya. Kemudian bila tahun 56 saya mengikut ibu saya berpindah di situlah lubuk seni budaya yang menjadikan saya demikian sekarang. Di situlah pagi mengaji, hari Jumaat biasanya kita mengaji dan saya mengaji di makam Diraja Langgar. Sebelah tu Masjid Langgar. Tapi tuan guru ini selalu membawa saya duduk di pelantar yang di makam Langgar. Saya pun heran. Ya, kenapa? Di situlah dia bercerita. Selesai mengaji tadi, dia bercerita dan dia mengeluarkan patung wayang kulit. Rupanya ada satu peti patung wayang kulit disimpan di bilik dia. Ini semacam penjaga wakaf. Di situlah saya mengenal patung-patung wayang kulit. Kemudian menjelang merdeka yang pertama,
Ogos 1957, saya berada di Kelantan. Di situlah saya mendengar di Padang Merdeka berhadapan depan sungai itu, wayang kulit, Mak Yong, Dikir Barat, yang dengan bahasanya yang aneh-aneh, tapi akhirnya itulah bahasa saya selama di Kelantan. Di situlah ditakdirkan Tuhan membawa saya ke lokasi kaya budaya. Dan kenapa saya pilih Indonesia untuk menyambung sekolah seni saya? Kerana bila saya selak budaya Jawa dengan apa yang ada di Kelantan, tidak banyak bezanya. Oh ya, betul. Yes, jadi ada wayang kulit di Kelantan sebab bila habis sekolah saya tak masuk universiti di sini saya tengok di Semelayang silibusnya memang ada fakulti art faculty tapi tidak ada kelas seni di situ. Jadi saya memilih Indonesia lah untuk belajar itu maksudnya tadi dari awal. Mak saya tak tahu. Bila saya balik ke rumah dengan baju penuh conteng-conteng warna, saya kena rotan. Kenapa kotor balik sekolah? Dia tak tahu saya singgah di rumah orang membuat kain batik. Batik, ya betul. Jadi makcik batik tu, Mek mari sini Mek. Mu suka colek Mek, colek. Ini ambil botol. Ada merah, ada kuning, mu boleh colek batik. Colek maksudnya melakar warna lah ya. Hebat Prof. Selain berkarya di atas kertas juga boleh melukis. Tidak semua orang ada juga. Makcik batik tadi lah, makcik batik. Jadi itulah sastra rakyat tadi adalah milik bersama. Milik bersama. Kita lihat saja nama-nama buah itu sendiri. Buah pulasan. Ini teknologi memulas buah. Jadi ada orang barat tak tahu cara makan durian. Dia main tepuk saja begitu kan. Tapi kalau dia tahu dia duri, dia berhati-hati membelah ada garisnya. Kemudian nak makan buah pulasan hanya ada kat tropika. Macam mana? Tiba-tiba dia makan situ. Dia unggih saja. Tapi dipulas. Jadi ada teknologi memulas dan timbullah perkataan pulasan. Jadi buah tu mungkin belum tahu nama apa ya. Tapi bila dipulas, jadi pulasan. Kemudian rambutan. Perkataan rambut. Jadi kayanya bahasa kita tadi. Jadi sebenarnya nenek moyang kita berfikir mencipta nama-nama buah dan sebagainya. Ini contoh yang sederhana lah saya katakan. Itu kalau kita buka tentang pantun nanti, semua ada tentang pantun. Buah-buah tadi. Okey, ini satu yang menarik bagaimana guru, satu contoh. Bila mula kalau kami di Langgan ni selalu kalau hujan bocor. Jadi tidak ada kelas lagi. Tapi sebelum hujan turun dengan lebat, guru akan membawa kami duduk di bawah pokok. Inilah yang kami nyanyikan. Buah jambu masak ujung Julai. Apa jamu kakak, nasi dengan gulai. Itulah pertama kali saya mendengar pantun dinyanyikan. Itu waktu ni saya darjah 2 di Sekolah Langgar Kota Baru. Jadi kita tahu perkataan jambu dan masak di ujung Julai. Jadi kita dah tahu dah proses itu. Okey. Ada setakat ada nak tanya sekeliling. Tak, saya apa nak cakap? Saya cemburu dengan latar belakang Prof yang mendapat yang dikelilingi oleh orang-orang yang memberikan pendedahan secara tidak langsung tentang karya-karya hebat tentang budaya yang mungkin saya tidak ada benda itu dalam kehidupan saya. Maknanya saya fahamlah kenapa Prof betul-betul menghargai seni dan budaya kerana itulah dari akar umbinya Prof banyak guru. Banyak guru dan gurunya adalah bukan guru yang mendidik di universiti, ialah guru yang di situ. Minda, mak saudara, ibu saudara, masyarakat sekeliling, malah tadi yang Prof katakan yang membakar lemang juga guru. Itu satu yang saya cemburu, yang saya tidak ada, dan mungkin hari ini generasi dan semua orang yang menonton merasakan cemburu dengan kisah ini sebenarnya. Saya cemburu. Mungkin kita mulakan sambil masak tu nanti boleh anak-anak mendengar pantun itu nanti. Kita mulakan balik benda ni kan. Okey. Prof boleh teruskan lagi dengan latar belakang Prof yang saya rasa ada lagi yang nak diceritakan yang akan yang akan membuat saya cemburu lagi. Okey.
Jadi bila selesai, tapi saya hanya bertahan 2 tahun saja di Kelantan. Saya masih ingat Miss Jane. Miss Jane ni lah yang datang membawa buku Hikayat Hang Tuah. Hikayat Dia Hang Tuah. letakkan sebanyak 10 buku Hikayat Hang Tuah tulisan Jawi. Kami dah belajar Jawi di sekolah ya. Dan dia memegang tongkai pembaris dan dia bertanya, siapa yang tidak boleh baca Jawi, cuba berdiri. Oh, ini rata-ratanya tak ada, semua boleh baca Jawi waktu itu. Jadi dan beliau terus membaca Hikayat Hang Tuah tadi. Jadi terkagum-kagum lah anak yang berusia 10 tahun ni. Macam mana memang orang putih boleh baca tulisan. Dan barulah saya besar masuk universiti, memang ada kursus bahasa Jawi, bahasa Melayu. Setiap pegawai Inggeris yang ditugaskan ke tanah jajahan harus belajar bahasa dan juga tulisan-tulisan itu ya. Jadi di sini sekolah juga banyak membantu waktu itu. Pelawat kami ialah orang kaya besar Gombak, iaitu Kontek Kamariah. Kontek Kamariah ni anak gadis pertama di Kuala Lumpur yang mendapat pendidikan senior Cambridge, yang lulus senior Cambridge sekitar tahun 35 atau 36. Ini juga idola saya. Dia datang dengan sport car, pakai gaun labu. Sampai Kuala Lumpur, pendidikan tu di sekolah lah. Bila darjah 6, guru dah nampak. Kita tidak ada kelas secara rasmi, tapi ada guru dari mata perguruan mengajar seni lukis. Dan ini dihargai oleh guru-guru. Guru ni lah yang selalu menampal lukisan saya di dinding. Jadi minat saya ni rasa dihargai dan saya rasa mandiri, saya boleh belajar seni lukis umpamanya lah. Kenapa tidak mengambil jurusan sastra saya rasmi? Bila masuk ke Universiti Melaya, mendaftar hari pertama saja kawan-kawan saya semua sudah masuk memilih jurusan sastra ya waktu itu. Tapi saya memilih seni lukis dan sastra sudah banyak yang pelajar-pelajar sastra sudah banyak. Itulah saya kira pada peringkat awal tadi. Tapi di sekolah itu, waktu di tingkatan 6, saya berjumpa Cikgu Rubiah Sidin yang suka membawa buku-buku puisi. Siapa, kerana dia tahu saya suka buku puisi, kata Zainal tulis puisi lah, tulis sajak lah waktu itu ya, dan baca. Jadi melalui persatuan bahasa, saya kira saya menemui buku-buku sastra. Tapi sastra yang diajar di sekolah tingkatan 6, sastra klasik dan sastra moden. Tapi sajak tidak begitu serius. Saya suka sajak waktu itu ya. Jadi sajak saya sudah dikeluarkan di ruangan pelajar. Tingkatan 4 dah di Berita Harian sudah mengambil sajak saya di ruangan pelajar dan ada yang mengkritik guru-gurunya. Dan kerana saya salah seorang ahli kelab perpustakaan, ada tugasan di perpustakaan, di situlah saya jumpa majalah Dewan Masyarakat. Saya jumpa buku penyair Rendra yang tidak dibaca oleh pelajar-pelajar lain. Jadi penyair pertama yang saya kenal adalah Latif Muhyiddin dengan sajaknya Sungai Mekong. Pernah dengar Sungai Mekong ya? Jadi beliau balik naik kapal dari Eropah, dari Jerman, melalui Lautan Hindi. Bila sampai ke Thailand, dia singgah di Thailand dan banyak melukis siri pago-pagonya. Jadi sajak inilah yang saya bawa, yang saya kerat, saya tampalkan di buku, dan satu hari guru jumpa buku yang ada sajak itu. Dan guru matematik yang anti seni. Itu biasa. Matematik ada love-hate relationship dengan orang sastra. Jadi waktu itu saya dah rasa dekat sekali dengan Sungai Mekong itu. Sajaknya Sungai Mekong ya. Sungai Mekong, ku pilih namamu kerana aku begitu sepi, kan ku benamkan dadaku ke dasarmu, kaki kiriku ke matahari, kaki kananku ke bulan, kaki kiri ke mentari, kan ku hanyutkan hatiku. Saya rasa ini dalam teori sekarang dikata ini surrealis lah. Macam mana nak kata kanan ke bulan ke mentari?
Tapi si anak kecil ini timbul satu fantasi. Macam mana kita boleh sampai ke bulan? Hanya saya baring, saya testing, saya baring. Saya tunjuk kaki saya ke bulan, ke kanan. Malam, kemudian saya tengok matahari waktu siang dengan kaki kiri. Jadi itu saya berfikir, rupanya sastra, puisi adalah pikiran. Itu cikgu tak ajar begitu ya. Waktu saya, Jana boleh tak huraikan saja ini? Semua kawan-kawan kata, mana boleh kaki kanan kaki kiri satu bulan. Jadi mereka berfikir dalam bentuk realiti. Tapi saya sudah ada bayang-bayang fantasi di sini. Jadi bila saya belajar baca buku, itulah seni. Seni ada imajinasi. Ya? Realiti yang kita nampak, tapi untuk kita pindahkan menjadi kesenian, mesti ada nilai-nilai rohani dan sebagainya. Jadi sajak latif inilah yang membuatkan saya waktu usia muda ingin menggembara seperti Latif. Oh, itu sumber inspirasinya. Okey. Ya, itu ya. Ya. Lagi banyak didengari ni, nanti lagi banyak yang dicemburui saya. Okey, Prof, saya nak bertanya pada Prof, terlanjur Prof bercerita mengenai menulis dan juga memulakan menulis tu, meminati karya sastra. Pada pandangan Prof, menulis ini, karya sastra ni, tak kiralah penulis buku sastra ataupun apa pun juga genre penulisan, ia memerlukan bakat semula jadi atau benda ini boleh dipupuk. Maknanya dia mungkin tidak berbakat untuk menulis, tetapi sekiranya diberi panduan dan bimbingan, dia boleh menulis. Atau menulis ni perlukan bakat. Orang yang ada bakat boleh menulis dengan baik, tetapi orang yang tidak ada bakat, dia tidak mampu menulis dengan baik. Pandangan Prof sendiri. Saya kata kalau sudah ada keinginan, kita perlu belajar, mendekati. Itu yang saya lihat pelajar-pelajar kita yang keluar negeri, ada kumpulan doktor-doktor di Rusia, ada menerbitkan buku-buku pengalaman cerita seorang saintis dan dia menulis, ada kumpulan-kumpulannya di situ ya. Dia ada kecenderungan, ada minat tapi tidak berpeluang kerana sudah dipilih science stream. Waktu itu sibuk nak jadi doktor, jadi engineer dan sebagainya, dihantar mereka. Tapi apa yang terjadi? Di sana mereka digalakkan masuk ke galeri, ke museum. Di situlah mereka menjumpa. Jadi mereka kesepian, terpaksa baca buku-buku, rindu dan sebagainya, dan bakat. Dan ini kumpulan doktor-doktor ya, sedang menghasilkan buku ya. Dan sekarang sudah banyak sekarang mereka ingin menulis, mereka mengumpul buku-buku dengan kemudahan teknologi mereka dapat mengumpul buku dan sebagainya. Kalau dulu memang tidak ada, tapi mencari. Saya mencari dan saya jumpa. Dan Rendra juga, semua orang yang menulis tahu siapa Rendra. Pertemuan saya dengan Rendra sama cara saya bertemu dengan Latif, iaitu di perpustakaan. Jadi saya terpukau dengan sajaknya tentang kasih sayangnya. Waktu itu masih lagi tingkatan Form 5, tingkatan 5. Jadi gurunya, guru matematik tu yang melempar buku saya juga. Akhirnya dia kata, wah kamu sukses jadi penyair. Jumpa juga di hari-hari tuanya saya jumpa di mahkamah sebab beliau jadi lawyer. Jadi ada kawan saya di kes mahkamah, saya datang dan dia kenalkan, ni lawyer saya ni dulu sekolah dia bagi. Dia pandang saya. Dia tutup mulut. Tapi dia share dengan saya, anda menjadi penyair. Rupanya dia ikut juga paper cutting saya. Jadi tidak ada dendam. Sedih. Jadi waktu saya jumpa Rendra ini, cuba anda dengar saja, ini surat cinta ya. Kutulis surat ini kalau hujan gerimis, bagai bunyi tambur yang gaib dan angin mendesah, mengeluh dan mendesah. Wahai Dik Narti, aku cinta padamu. Dia nak sebut dua perkataan bawah tu saja, metaforanya. Metafora inilah yang membuatkan saya tergugah. Sebab saya melihat angin selalu ya. Jadi di sini saya katakan ya, tambur yang gaib. Tambur gendang di kuku tapi gaib. Tak berbunyi ke? Bunyi, ya. Jadi waktu tu usia 16 tahun, dah ini dah tingkatan 6 ya. Dah 16 tahun, 17 tahun. Kita dah mula berfikir. Jadi sastra yang diajar oleh guru yang kita tak faham itu, tapi bila saya baca saja, dia mengajak saya berfikir. Jadi dua bait itu, aku cinta padamu.
tapi penuh. Bagi orang yang praktikal, kenapa susah-susah nak tulis surat cinta macam ni? Ni sambungnya lagi ya. Ku tulis surat ini kala langit menangis. Dia tak sebut hujan kan? Bukan hujan ribut. Betul. Tapi langit menangis. Dua ekor belibis. Belibis ni anak burung kecil ya, anak burung ya. Bercintaan dalam kolam. Jadi di sini dia adalah perenung, penghayat. Jadi Rendra adalah pemikir. Waktu itu saya bercakap sendiri ya. Siapa nak dengar cakap aku ni? Biar aku cakap dengan sajak sajalah. Saya jumpa orang yang berfikir di sini bagai dua anak nakal jenaka dan manis. Mengibaskan ekornya serta bulu-bulunya. Dek Narti, ku pinang kau menjadi isteriku. Itu je dia nak sebut. Sopan, manis ya. Jadi ini usia 16 tahun saya mendengar begini. Saya tidak ada pilihan lagi. Saya kata saya akan jumpa Rendra. Umur 16 tahun saya dah berniat saya akan jumpa W.S. Rendra. Nanti anda lihatlah macam mana saya jumpa Rendra. Jadi kita ada pasang niat. Rupanya Tuhan mendengar. Walaupun tidak dapat beasiswa tapi ada rezeki lain. Dan saya pun sampailah ke Indonesia. Ya. Dunia seni lukis dan sastra berbaur. Ya. Itulah cita-cita awal kita. Yang mungkin tidak semua orang tahu sebelum ini bagaimana Prof bermula. Saya pun tidak tahu yang bahawa Prof bermula dengan melukis. Saya membayangkan Prof bermula dengan ada Rendra situ, ada Rendra. Boleh tunjukkan gambar Rendra. Kita berbalik kepada pantun tadi. Lanjut kita bersama di ruang maya ini. Kami ingin menuntut ilmu daripada Prof bagaimanakah kami mahu menulis pantun dengan cepat. Semalam sedikit semasa saya berbual dengan Prof memberi tips. Mungkin hari ini kita boleh berkongsi dan mungkin kita akan minta kita punya penonton secara online sekarang yang ingin berpantun. Boleh menghantar pantun dan mungkin Prof boleh jawab atau saya menjawab. Kalau ada, kita cuba. Saya ingin belajar secara langsung dengan Prof sekarang. Pada saat ini, bagaimana sekarang ni saya berada dalam bilik ini, bagaimana saya mahu menghasilkan satu pantun dengan cepat, spontan dan dengan pengetahuan yang tidak begitu luas. Boleh berikan tips? Okey. Saya mulakan sendiri dengan pengalaman saya ya. Saya tidak belajar sastra tradisi ya. Saya cuma belajar tradisi waktu sekolah, yang lain tu mengkaji. Mengkajinya maksudnya saya berharapan bila saya balik buat master, buat PhD, Profesor Taib Osman bidang pakar budaya, Siti awak dalam bidang fine art, seni lukis, anda kena masuk ke dunia sastra lebih intim. Jadi ini cabaran dari profesor saya ya, pembimbing seorang lagi Profesor Muhammad Saleh. Dan waktu saya ditugaskan menjadi pembantu penyelidik, saya lihat bagaimana profesor-profesor saya mengutip data. Dan tokoh-tokoh data ini adalah orang-orang tua kampung. Jadi di kampung itulah kita mengutip pantun-pantun Gurindam Seroka di Ulu Tembeling, di Perlis dan sebagainya. Dan saya mencatat dan mendengar. Kenapa kita cepat mendapat sampiran-sampiran tadi? Ini adalah dunia visual. Cepat menangkap apa yang kita katalah nak buat tentang pantun. Tadi kata buah nangka, buah cempedak di luar pagar dan sebagainya. Itu adalah realiti dalam kehidupan yang kita nampak. Tapi untuk membuat pantun spontan, kita kena belajar mengenali alam persekitaran kita. Kita tahu tentang perkataan-perkataannya. Kalau kita ada nak gunakan pembayang berdasarkan buah, kita dalam otak kita dah ada bayangan buah-buah yang kita nak katakan. Jadi tidak hayal sebenarnya budaya Melayu kita. Realiti. Jadi di sini namanya kalau dalam tradisi ilmu kita katakan citra alam. Citra alam tu mesti ada dalam batin kita yang kita kutip dari kehidupan sehari. Katalah kita turun dari, sekarang duduk kondo lah umpamanya ya, turun lift. Sampai di bawah tu kita nampak pasu bunga. Kita dah dapat realitinya pasu bunga. Macam mana anda dapat puisi spontan? Sepasu bunga anggrek di depan tangga. Jadi ini kreativiti yang cepat. Jadi sepasu bunga anggrek di depan tangga,
kupu-kupu terbang warna merah. Hatiku perit ingatkan kau yang jauh di mata. Jadi gubahan itu datang dari dalam, dari getaran kita sambil membayangkan apa yang kita inginkan. Selalunya merindulah tambah sajak tadi ya. Itu di sini kemudian mengumpul data-data itu dalam otak kita, dalam jiwa kita. Otak ini dari bagi-bagikan kan, kanan dan kiri. Jadi boleh share. Kiri ini tentang bagaimana kita ada unsur-unsur imajinasi, di sini fikiran-fikiran kita. Jadi dalam pantun ada logikanya. Itu adalah olahan sebelah kanan kita. Jadi di sini kita katakan bagaimana alam kehidupan itu, alam yang kita nampak, alam yang kita simpan dalam jiwa kita. Kita masih dapat dengar debur ombak walaupun kita tidak di pantai lagi. Tiba-tiba waktu buat pantun nanti, kita boleh menekan elemen deruk ombak tadi. Matahari bersinar di sini, ku dengar deruk ombak di sana. Di manakah adik yang ku cari, tidur malam tak lena. Jadi imajinasi itu harus kuat. Dan ini tak tahulah, anak saya pun tak selalu tengok saya ni banyak khayal dun lah dia katakan. Tapi itulah, ini saya dapat ini dari Profesor Sultan Takdir Ali Shahbana. Dengarkan nama dia? Ini seorang sarjana yang berjuang untuk menghidupkan bahasa Nusantara. Kemudian ini semua orang yang pada zaman awalnya menolak tradisi. Tapi di hari-hari tuanya dia mengumpul tokoh-tokoh, dia ada galeri di Bali, dia mengumpul tokoh-tokoh penari Bali yang boleh bergurindam dengan baik, dengan bahasa Bali, bahasa Jawa dan sebagainya. Kemudian saya ada guru di Tembeling juga, Pak Mak Peta, juga guru Profesor Muhammad Saleh. Kami saling berlumba mengutip ilmu dari beliau. Dan Muhammad Saleh juga mengutip pantun yang banyak. Dan kita mendengar dari guru-guru ini. Jadi janganlah anda merasa nak cepat sangat. Ini kena latih sambil menyiapkan kopi untuk suami kalau perempuan, sambil menjahit, sambil menanam bunga. Dan doktor yang membedah di hospital itu juga kesepian ya. Sekarang boleh jadi polisi, jadi pemantun bila marah dengan nurse. Jadi tidak boleh, jadi marah dengan jenaka umpamanya. Mereka kelebihan. Saya dah banyak buat pantun tentang itu, tapi saya simpan dulu. Saya sedih melihat mereka susah nak sebut COVID ini, tapi masing-masing ada jalannya, masing-masing ada rezeki, Tuhan beri mereka tugasan begitu ya. Jadi pantun kita biasa kita dengar lansat mencelah. Pernah tak kita faham apa maksud mencelah tadi? Jadi maksudnya buah lansat dah berbutik dan akan ranum. Jadi orang akan memetik buah lansat waktu dia dah mula mencelah. Ini adalah pantun nasihat, cempedak di luar pagar, itu tradisi. Kalau yang moden ni, tapi saya takkanlah kita nak kutip benda yang kasar. Ada juga pantun jenaka tentang digunakan citra traktor terbalik lah. Jadi kurang manis. Sebab itu teknologi yang terlalu kasar bagi saya. Jadi mungkin kita boleh memilih. Katalah kita dengan waktu masak air tu, gelegak air. Gelegak air tu sendiri saya bayangkan gelegak jiwa kita. Mungkin dah lupa masing-masing masak air tekan saja Swiss, anda buat kerja lain daripada air dah masak. Kalau dulu kita mendengar air menggelegak. Masak nasi kita dengar tak nanti periuk kita berbunyi. Itu semua akan jadi ritma. Bila kita bawa kereta, kita boleh bayangkan tadi. Tadi aku membayangkan, ini istilahnya romantisme. Kita ada nilai-nilai romantis, mengenangkan perbuatan kita yang rasanya ada maknanya. Jangan marah. Aku lillah marah, tanganku luka. Tapi bolehlah pisau ku luka tadi. Marah pada suami kan. Dah lihat tanganku luka. Tapi pantun lah sekali kan. Balik ni kita cuba Prof. Okey boleh. Jadi latihan minda, latihan jiwa, insya-Allah. Sambil merenung mata tu, anda dah bekerja. Jadi otak seniman ni biasanya dia bekerja tak berhenti lah. Itu salah satu terapi lah untuk kita ya. Prof, seterusnya kita ada soalan daripada sahabat-sahabat kita yang menonton di Facebook. Okay.
soalan pertama yang diterima ialah beliau bertanyakan apa komen Prof tentang pantun masa kini yang agak lari dari konsep sebenar. Itu yang saya sebutkan awal-awal tadi. Dia sekarang hentam saja pantunnya. Yes. Saya boleh mengatakan pantun kita sama taraf dengan haiku Jepun, Haiku ya. Chijo Korea. Kalau anda belajar haiku dan Chijo, sampai sekarang tidak berubah bentuknya. Macam mana haiku dan Chijo itu dibuat berkongsi, saling jawab menjawab. Haiku juga begitu, Chijo juga seniman-seniman ini menulis, mengembara, menulis dan sebagainya. Jadi ada ruang waktu untuk berfikir. Tapi dalam keadaan semasa sekarang ni, ini kita nampak yang di luar secara spontan. Tapi macam mana kita nak damaikan, katalah kita dengar traktor ya. Perkataan traktor tu pun dah tak manis kita dengar ya. Traktor berjalan bergegar-gegar. Traktor kasar sekali bunyinya. Jadi ridhem bahasa Melayu itu lembut dan berirama. Jadi kita boleh ubah saja ya. Kita terbayang tentang bunyi deruan gelombang, air memercik. Jadi ini membuatkan kita sedikit membayangkan. Membayangkan inilah yang jadi metafora kita. Yang nampak, yang dipilih. Tidak salah. Ada traktor, botol, jalan malam-malam terpijak botol luka, kakiku berdarah. Itu pernah saya ingat student saya buat pantun itu. Saya tanya kenapa you pilih botol? Prof, malam tadi saya terpijak student minum bir, botol dibuang dekat kaki tangga asrama. Jadi dia mengutip imej yang tidak baik. Dia marah sebenarnya. Tapi cuba dihalusin sampai orang yang minum bir tengah malam tadi, ini pelajar sembunyi-sembunyi. Bila besok tangan dia luka, saya tanya kenapa tangan luka ni? Kaki dia luka, dia terpijak. Jadi pantun sebenarnya ialah untuk mendamaikan setelah kita berfikir. Banyak pantun-pantun jenaka, marah, nanti kita baca dengan si Hamilton punya pantun ni di situ. Jadi di sini kita katakan orang Melayu dulu mengutip bahan-bahan masa itu. Sekarang kita dah tak ada kepuk lagi, kita dah tidak ada lagi kepuk pun banyak orang tak tahu Kepuk tahu kan? Tempat simpan padi. Apabila padi dah dituai dan disimpan di kepuk, kita tak tengok lagi buah kekabu, kita dah pakai gabus dan sebagainya. Tapi ini ada di dalam kamus-kamus bagi pengkaji. Jadi anda boleh mengkaji yang tradisional dan membuat yang baru, itu karya anda. Berbeza dari orang lain. Dan ini perlu perkembangan juga lah. Itu kena baca buku Dr. Muhammad Isaleh, buku-buku pantun dia banyak sekali. Dia menulis pantun-pantun ciptaan dia. Muhammad Isaleh nanti you Google, you akan jumpa pantun-pantun baru. Mereka sebab banyak sekali dia mengumpul. Itu pun terjadi setelah beliau rasa agak kecewa sedikit sebab dia hanya belajar sastra barat. Dia berpeluang dah sejak muda masuk ke Universiti Singapura, master, PhD-nya semua di barat, tapi beliau balik mengkaji sikat Melayu, sejarah Melayu dan mengkaji haiku di Jepun dan membuat pantun-pantun yang ada itu. Jadi masih anda yang muda ini, macam mana pun ilmu perlu kita dapati dari nenek moyang satu. Buku yang dah berlambak sekarang ni, dulu kita banggalah yang bergurindam, yang dang sayang itu masih banyak lagi lagu-lagunya tidak dikutip. Perlu dikutip itu semua. Itu yang kita nampak sekarang banyak pengkaji. Tambo di Negeri Sembilan sudah ada, Ruslan Madun juga sudah ada. Ya. Itu antara contoh mereka yang berusaha. Kalau mereka tidak mahu pendidikan, tidak apa. Ya. Tapi untuk yang tidak berpeluang, cubalah ada diary sendiri, catat dan menyusun pantun-pantun baru ini. Ya. Ada lagi satu soalan Prof. Dia tanya Prof, bagaimana pandangan Bonda mengenai pantun dua kerat? Adakah ia melanggar etika dalam berpantun? Ini anak muda yang nak tahu pantun dua kerat. Sebenarnya bila saya bercakap dengan Pak Mak Petah, sebab dia pantun saya dengar 6 kerat, pantun dua kerat, itu pantun orang malas. Oh. Dia pantun orang malas.
Kadang-kadang juru acara pun pantunnya dokrat ya. Okey, dari segi estetikanya ya, tidak salah, tapi di estetikanya sebab pantunnya ada irama ya. Jadi maksudnya dengan pantun pembayang 2 baris, maksud 2 baris, waktu pembayang yang pertama itu keluar, si pendengar dah mula mengembangkan imajinasinya. Kemudian dia tertunggu apa jawapannya. Jadi ada proses menunggu, biasanya waktu kalau kita ambil di Sabah, pantun Brunei biasanya perempuan memukul gendang di belakang tabir, lelaki menari dan perempuan menyanyi pantun di situ. Dan pantun-pantun ini ialah untuk pertemuan clue untuk bercinta ya. Sampai sekarang tradisi di sana masih mengekalkan menari di belakang tabir ya. Jadi di sini rahsia alam tadi. Jadi masa masih panjang untuk anak muda, harus kreatif ya. Jadi baru kita nak dengar pantun dia, tiba-tiba dah ada jawapan. Ya. Jadi climax lah. Jadi ini ya, jadi di sini ada bunga rampainya. Bunga rampai kita tahu kan, 3-4 bunga ya, sekarang bunga rampai dah bunga plastik ya. Jadi hidupan air dan sebagainya. Kaya sekali dan kembangkan imajinasi. Waktu anda siang ikan itu, ni sungai mana ni? Ni laut mana ni? Nanti datanglah sela dari Tanjung Karang. Ya. Kulitmu bersisik, gilang gemilang. Janganlah aku berhati walang. Gembirakan hatiku, biar cemerlang. Itu pantun ang-ang lah lebih suka ni. Jadi latih sambil buat kerja, bina imajinasi itu. Ini saya lakukan kemarahan saya lah. Bila student isi tak sampai, janji student harus sampaikan isi sekian-sekian, tak ada. Jadi dengan cara begini bolehlah sambil menunggu anak-anak pulang sekolah, menunggu suami yang lambat balik, boleh hadiahkan pantun. Ya. Tadi Prof dah berpantun. Sebenarnya saya baru nak suruh sebab ada satu penonton kita di online, dia minta Prof mendendangkan pantun. Tapi Prof dah berpantun, tapi saya sendiri akan tuntut dengan Prof di akhir kita berbicara kita nanti. Cuma sekarang saya nak pergi kepada soalan seterusnya yang ditanya, pendapat Prof mengenai penggunaan bahasa Melayu dalam kalangan golongan muda kita sekarang. Mereka lebih fasih berbahasa Inggeris walaupun ada orang sendiri, tetapi lebih selesa berkomunikasi dalam bahasa Inggeris berbanding dengan bahasa Melayu. Malah anak bangsa Cina dengan India pula yang menulis dengan baik di dalam bahasa Melayu. Ini pengalaman kami sendiri Prof, bila masa kami masa PKP kita dulu, kita menganjurkan pertandingan menulis esei dan saya salah seorang jurinya. Saya sendiri melihat karangan anak Melayu jauh ketinggalan berbanding dengan anak bangsa Cina dan bahasa India. Itu sedih. Tetapi itulah hakikat dia, bagaimana anak India dan Cina menulis bahasa Melayu dengan sangat baik. Ya. Prof, pandangan anak muda zaman sekarang. Ya, pertama kebiasaan kita sekarang ya, apabila bahasa Melayu tidak lagi menjadi bahasa wajib di sekolah dan sebagainya, itu soal politik yang menjadikan kita begini ya. Tapi dari rumah ya, ibu-ibu juga tidak lagi mendapat pendidikan bahasa Melayu dengan bagus. Jadi ibu-ibu inilah yang menggunakan bahasa bukan Melayu di sini ya. Saya sebagai pensyarah 30 tahun, 31 tahun, perkara yang sama tadi, pelajar-pelajar yang bukan Melayu terpaksa belajar dengan bagus untuk mendapat markah yang bagus ya. Okey. Tapi ini perubahan nilai yang terjadi ya. Radio, TV dan sebagainya yang banyak meremehkan bahasa-bahasa perkataan-perkataan yang rasmi ya. Jadi kita tak boleh marah juga spontan pada mereka. Mesti ada jalur, ada konsepnya, ada penasihatnya. Kalau drama begini, siapa yang menegur? Tahun-tahun 80-an Menteri Penerangan siapa waktu itu ya? Beliau sendiri mendengar warta berita setiap pagi. Kalau salah ucapan yang didengarnya, dia akan telefon. Siapa yang baca berita tadi pagi? Jadi menteri juga bertugas. Jadi sekarang ada tak menteri bertugas? Menteri Kebudayaan, apa tugas-tugas mereka umpamanya? Itu terjadi juga dengan Menteri Kebudayaan Indonesia ya. Saya masih ingat dia pernah menjadi penaung kami pameran lukisan. Dan Mota Lubis, siapa tak kenal Mota Lubis, mungkin dia tak baca sastra lah. Seorang
Senja di Jakarta, itu karya dia yang keluar masuk bilik penjara. Saya jumpa dengan dia tanya, "Siti, apa khabar?" "Baik, Pak." "Oh, saya baru pulang dari London, Siti." Ingat perkataan London, saya baru pulang London. Kemudian tiba sebelah orang tepuk tangan, "Apa kabar, Pak?" "Oh, saya baru pulang dari London." Dia sweet katanya tu dengan saya yang pengaruh Inggeris dijajah Inggeris dan Indonesia dijajah oleh Belanda, dia gunakan rakyat Indonesia menggunakan perkataan London. Rakyat Malaysia sebut London. Inilah yang jadi dalam dunia kita. Jadi bahasa itu dikawinkan sesuka hati. Bagi saya kalau nak bercakap dengan bahasa Melayu dan Melayu, teruskan. Menggunakan bahasa Inggeris, teruskan. Tapi drama kita mencampur adukkan dan tidak ada orang yang bersuara. Siapalah sastrawan negara nak bersuara? Siapalah budaya negara, siapa nak hargai? Orang pun kata budayawan bebel tak habis-habis, ya. Sebab dia tidak membaca karya kita. Tapi saya besar di luar negara. Guru-guru saya, ada seorang profesor waktu saya ke London nak berkaji dunia Melayu. Ada yang universiti tak membenarkan saya pergi sebab bidang anda dunia Melayu berada di Nusantara. Itu diluluskan. Kajian di Belanda, di Inggeris, di Perancis tidak dibenarkan. Tapi saya tekad pergi sebab Profesor Siti harus ke SOAS London dan jumpa Profesor Nigel. Anda pergi ke Belanda, jumpa orang ini. Dan saya cari. Itu semua guru-guru yang sudah tua. Nigel waktu saya jumpa tu usianya dah 80 tahun. Terakhir Siti kerjanya apa? Pendidikan. Tak, saya tahu anda pelukis dan penyair. Apa kerja anda sebagai penyair? Baru pulang dari Minangkabau, Pak. Oh, Minangkabau. Langsung dia berbicara dengan dialek Minang. Tadi bahasa Melayu standard kan? Waktu tu 85, saya tahu bahasa Minang kampung saya. Bukan Minangkabau yang asli. Saya belum sampai Minangkabau lagi. Prof, saya bahasa Minang Gombak. Tak. Harus capek payah Minangkabau tu. Awak belajar orang Minang, balik ke Minang. Jadi, saya malu sekali orang tu. Bidangnya kepakaran dia mengkaji tentang sastra Minangkabau, tentang rumah Minangkabau. Kemudian bila sampai pula ke Belanda, seorang profesor tu bidangnya Makassar. Saya nak mengkaji tentang songket Makassar. Dia layan saya dalam bahasa Bugis. Jadi pentingnya bahasa, di mana kita berada, di situ kita harus bertaut. Jadi saya terbayanglah Pak Rinawati selalu marahkan saya dengan bahasa Minang, bahasa Bugis-Bugisnya. Ya? Jadi di sinilah. Jadi mereka yang gairah untuk menggunakan bahasa Inggeris itu, mereka nak cuba menyambung kefasihan mereka dengan bahasa Inggeris. Tapi bahasa dunia bukan sahaja bahasa Inggeris. Saya pernah menggalakkan pada pelajar-pelajar saya, tolonglah mengambil bahasa dunia yang lain. Anda boleh baca bahasa Perancis, bahasa Netherlands, Belanda, bahasa Rusia, supaya kita punya kepakaran yang sahih. Ya? Kalau sekadar bahasa Inggeris yang compang-camping, saya kira itu kita boleh dengar di pasar. Tapi kalau anda seorang yang intelektual, mencampur adukkan, ini terjadi di TV. Bila menteri sesuka hatinya, bila marah langsung gunakan bahasa yang begitu. Siapa nak menegurnya? Dewan Bahasa bukan tugasnya. Dia tidak diberi lesen untuk menegur orang itu. Jadi ada etikanya. Ni siapa ni kita nak tegur ini, kena selalu bersuara. Perpustakaan juga kena bersuara dan menulis. Ya. Jadi adik-adik yang boleh, yang suka bahasa Inggeris teruskan, tapi juga bahasa ibunda kita rapikan juga. InsyaAllah. Sebab ini milik kita. Kita tak nak nanti Dr. Annabel sekarang menterjemahkan manuskrip Sanjawi ke bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Karya-karya kita, surat-surat tradisi kita, surat sultan-sultan kita disimpan di luar negara. Siapa nak mengkaji ni? Kalau bukan kita yang fasih bahasa Melayu dan tulisan Jawi. Jadi anak-anak muda sana silalah ya. Saya nak bacakan juga satu pantun yang diterima daripada penonton kita yang menonton secara online. Pantun untuk bonda katanya. Dia mencuba ni pantun, dia semaksa kita bersiaran ni. Okay. Awan bertali tampak beralun, ombak deru selat Melaka. Dendangkan kami puisi dan pantun, merindu suara merdu bonda. Dia ada permintaan lagi ni, nak minta
bonda kita untuk berpantun, kita jangan risau para penonton kita. Saya sendiri akan request Prof untuk berpantun. Jadi Prof, kita dah menghampiri saat akhir bicara kita pada hari ini. Saya dengan penuh rendah hati, dengan seronok sekali sebagai seorang yang mencintai sastra, sebagai seorang penulis juga, saya amat menghargai kesudian Prof untuk bersama-sama kami pada hari ini, dan juga kami sebenarnya tidak puas mendengar bicara bonda pada hari ini. Pasti kami nak jemput lagi Prof di depan mata, dan seperti mana yang saya cakap tadi, kita ada banner dekat belakang ni. InsyaAllah, ya. Datang sini pada hari ini, kita nak minta Prof sign di sini. Tapi rezeki, jadi ini kami anggap sebagai hutang. Hutang yang perlu Prof bayar, Prof kena datang sign lagi, kami akan jemput. Sama-sama kita berdoa semoga pandemik kita berakhir. Kepada semua yang menonton kita pada hari ini secara Facebook Live, insya-Allah kita mungkin akan membuat rekod dan kita letakkan di kita punya PNM TV channel. Kalau Prof nak tahu, kita di Pusaka Negara kita ada PNM TV channel yang mana kami menggunakan platform digital ini untuk mendidik generasi muda yang lebih gemar menyedut ilmu melalui platform digital, melalui YouTube, melalui ini kan. Jadi kita nak kekal relevan sebagai perpustakaan, kita nak kekal relevan dalam keadaan generasi sekarang. Kita duduk di dalam medium yang mereka suka. Jadi kami akan berkongsi ilmu ini di medium PNM TV channel ini. Last, saya nak memberi pantun kepada bonda yang ini kan saya baru tulis tadi, Prof belajar, dan Prof kata belajarlah melihat benda di sekeliling kita, pandang sekeliling apa yang boleh dipantunkan. Di depan saya adalah seorang anak dara yang memakai baju berwarna hijau. Jadi pantun saya ialah duduk bersimpuh si anak dara, manis rupanya, manis pula berbaju hijau, tidak puas dengar bicara, mohon bertemu di ruang maya. Okey, saya balas sedikit ya. Buah bidara, buah rambai, disira manis oleh Mak Teja. Sudah ada bijak yang pandai, siapalah hamba diajak bicara. Aduh, tak boleh nak balas dengan saya spontan. Bijak ya, di luar sana bijak itu sebenarnya pantun lama jugalah. Pernah saya dengar buah bidara ya, kita pun tak tahu. Jadi boleh olah balik semula. Jadi boleh libatkan saintis bidang buah-buahan dan sebagainya. Tak silap saya, Dr. Harun Ma'afia sudah mengkaji tentang ada kerjasama dengan hutan, pejabat hutan tak silap saya. Ya, pantun yang terakhir itu tebal tu. Kan Dewan Pustakaan yang terbitkan. Betul. Itu adalah kajian kerjasama dengan Forim tak silap saya. Mengumpul data-data tu datang daripada pihak saintis sana, itu kita boleh jadikan. Jadi kita ada sudut pantun di perpustakaan nanti, masuk saja di tangga perpustakaan, sudah dengar pantun keluar di situ. InsyaAllah, cabaran buat kami. Ataupun dia datang tekan bel, pantun selamat datang dekat itu. Prof tak dapat bersama kami hari ini. Sebenarnya kami dah merancang untuk menyambut Prof dengan berpantun mula, pantun dari tetamu. Kami nak buat kami berbaju kedah pada hari ini. Kami nak sambut Prof dengan silat kami, dengan lelaki-lelaki bertanjak mengiringi Prof. Itu semua dalam bayangan kami, Prof. Kami nak buat benda tu, dan kami akan mulakan program Buah Bicara kami pada hari ini dengan nyanyian pantun yang daripada lagu Datuk Seri Siti Nurhaliza, tetapi apakan daya kita akur pada arahan kerajaan, kita tak dapat. InsyaAllah kami juga berhutang, kami akan buat laksanakan benda tu sekiranya diberi peluang pada masa akan datang. InsyaAllah kita akan jumpa lagi, dan kepada Prof, terima kasih sangat-sangat pada ilmu yang diberi pada hari ini. Walaupun sekejap, saya sendiri belajar banyak perkara yang saya belajar, dan tidak puas sebenarnya, tidak puas untuk saya terus mendengar bicara. Patutlah kawan-kawan sastra saya beritahu, kalau duduk dengan bonda, kau takkan puas dengan dia bercakap.
Lepas satu perkara kau dengar, kau nak dengar lagi, kau nak dengar lagi. Itulah yang saya rasa pada hari ini. Terlalu keibuan, terlalu mengingatkan saya pada nenek saya, mengingatkan saya pada mak saya. Macam mana kita berbicara dengan mak? Mak mengajar tidak langsung. Bercakap kita tak endah, tapi itulah ilmu yang diberi dan itulah yang saya dapat pada hari ini. Prof bercakap, saya mencatat setiap apa yang dicakap saya catat dan itu adalah ilmu yang saya dapat dalam 1 jam 30 minit. Dan untuk Prof sendiri, terima kasih lagi sekali. Ni nak buat pantun malas sikit. Terima kasih Daun Keladi. Dan jangan tak sudi jumpa kami lagi. Tu pantun pemalas kita belajar tadi. Jadi anak-anak muda sekarang jangan buat pantun malas. Buatlah pantun Pak Cerai. Nanti saya balas juga. Minum teh, minum kopi. Jangan pen merah, pen biru, you marah, I love you. Itu pantun kita sekolah-sekolah dulu. Pecah kaca, pecah gelas, sudah baca harap balas. Begitulah. Kita cuba ya. Kita cuba. Ini latihan berfikir sebenarnya. Betul. Ini berfikir ya, insya-Allah ya. Prof, kata-kata terakhir Prof untuk kami di sini Pusakaan Negara dan juga untuk anak-anak muda yang menonton kita pada hari ini, apa pesanan Prof untuk jadikan azimat terakhir kami pada hari ini? Ya, saya kira ini juga pesan nenek saya. Harta kita hanya sesaga. Jadilah warisan pusaka. Jadi kalau sesaga kecil je harta kita kan. Tapi kalau usia 50 tahun, berapa saga yang anda kumpul? Jadi ilmu itu, saga itu ditebarkan semula. Jadi ilmu itu ditebarkan semula. Sebab kita balik hanya selai kain kafan. InsyaAllah. Ya. InsyaAllah. Jadi Prof, terima kasih lagi sekali. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam. Saya ucap terima kasih juga ya. Salam untuk semua ya. InsyaAllah. Terima kasih. PNS TV Channel.